Dan China ni merupakan di antara lima buah negara yang mempunyai penduduk Islam yang terbesar dekat dunia. Penduduk umat Islam yang paling ramai bukan dekat Indonesia. Penduduk umat Islam yang paling ramai dekat dunia terletak di negara India. India tu sebuah negara bukan Islam. Tapi penduduk Islam ni hampir 300 juta orang. Penduduk Islam dekat Indonesia hanya sekitar 210 juta orang. Dan negara China ter, termasuk dalam kelompok negara-negara yang mempunyai bilangan umat Islam yang, teramai, yang teramai. Iaitu penduduk Islam yang ada dekat negeri China jumlahnya lebih daripada 140 juta terbuat. Ha, penduduk Islam dekat Malaysia agak-agak berapa juta terbuat? Ini waktu mesti tahu punya. Berapa juta? Mas. Ya? Ha, sekitar itu. Saya, saya kurang lagi. Mungkin sekitar 14, 14 ke 15. Bermakna penduduk Islam dekat negeri China hampir 10 kali ganda lebih ramai daripada umat Islam yang ada dekat Malaysia ni. Dan kita jangan lupa, China diperintah oleh kuasa komunis. Iaitu komunis yang memegang teraju utama dekat negeri China. Dan komunis ni, mereka sentiasa berusaha untuk menghancurkan semua agama. Diketika mereka telah hancurkan agama Kristian, mereka hancurkan agama Buddha, mereka hancurkan agama-agama tradisi China lain, hanya satu-satunya agama yang tak berjaya dihancurkan oleh pihak komunis dekat negeri China, ialah agama Islam terbuat. Iaitu Islam masih lagi dapat bertahan dekat negeri China, Iaitu masjid-masjid masih lagi dijaga dengan baik. Dan kalau kita nak tengok masjid yang paling bersih di dunia ini, kita kena tengok dekat negara China. lebih bersih daripada masjid yang ada dekat Mekah. Lebih bersih daripada masjid yang ada dekat Madinah. Dan juga di tempat-tempat lain. Sebab umat Islam dekat negara China itu, mereka sangat memuliakan masjid. Mereka sangat menghormati menghormati masjid. Dan mereka sentiasa mengimarakan masjid terbuat. Ha, jadi, terempuan dan jadi, satu lagi sebab yang mendorong saya tulis buku ini, seperti mana yang telah diceritakan dalam intro oleh Ustaz Zainul tadi, iaitu dalam kajian terbaru saya, rupa-rupanya Islam pernah memerintah negara Cina. Dulu saya pernah sebut dalam buku saya, Rahsia Islam di Cina. Iaitu Islam pernah memerintah separuh daripada negara Cina. Tetapi dalam kajian terbaru, rupa-rupanya Islam pernah memerintah seluruh daripada negara Cina kerana adanya maharaja Cina yang beragama Islam iaitu maharaja yang datang daripada dinasti Ming. Kita pernah dengar tak dinasti Ming? Biasa kalau kita baca buku sejarah dan kalau kita baca tentang kesultanan Melayu Melaka mesti dikaitkan dengan dinasti Ming. Sebab era dan juga zamannya adalah sama tuan-tuan. Dan kita selalu baca dalam buku sejarah iaitu Dynasty Ming aa, dia menjalinkan hubungan yang baik dengan kerajaan Melayu Melaka. Dan pernah tak kita bertanya? Dynasty Ming tu dia satu kuasa yang besar. Dia merupakan satu empire yang mempunyai tanah jajahan yang cukup luas. Kenapa Dynasty Ming ni dia tak pernah menjajah kerajaan Melayu Melaka? Kenapa dia tak ambil kerajaan Mulai Melaka? Kalau dia nak ambil tu bila bila masa dia dia dengan kekuatan yang ada pada dia dia boleh ambil terbuan. Tetapi Dynasty Ming mempertahankan kerajaan Melaka kerajaan Melayu Melaka daripada serangan pihak siap. Malahan Dennis Timming juga me menjaga keselamatan kerajaan Melayu Melaka dan juga memberikan pelindungan kepada penduduk dekat negeri Melaka. Jadi terempuan semestian sebab Dennis Timming itu beragama Islam. Ha, sebab itulah dia menjaga sebuah kerajaan Islam yang lain. Jadi terempuan semestian di mana maharaja Dennis Timming yang pertama bernama Chu Wenchang. Itu nama Cina dia. Dan Chu Wenchang ni dia seluruh keturunannya beragama Islam. Confirm dia seorang muslim. Dan sewaktu dia naik takhta sebagai maharajna, iaitu isteri dia juga merupakan seorang yang beragama Islam. Isteri dia daripada keturunan keluarga Ma. Dan keluarga Ma ni, maksud Ma itu singkatan daripada Muhammad. Dan Ma ni masih lagi ada dekat Malaysia, keluarga Ma masih ada dekat negara China dan juga masih lagi ada dekat negara Taiwan. Sebab orang China ni dia suka singkat-singkatkan nama dalam bahasa Arab. Contohnya Hussein. Hussein disingkatkan jadi Hu. Hasan disingkatkan jadi Ha. Salihuddin disingkatkan jadi Ding. Ha, itu yang kemudiannya membentuk senim kepada orang Cina. Ha, jadi, terempuan semestian. Ha, jadi, ha, Maharaja dan Istiming yang pertama ini, sewaktu dia naik takta sebagai Maharaja dan Istiming yang pertama, di antara perkara yang pertama dia buat, ialah dia mendirikan masjid. Mana ada Maharaja yang buat masjid, terempuan? Dah buka sekadar dia buat masjid, masjid-masjid yang sedia ada itu dibaik pulih. Dan dia tulis sendiri 100 kata-kata yang memuji Banginda Rasulullah di dalam masjid yang dia bina terbuat. Ha, bermakna dia seorang yang beragama Islam. Yang paling menunjuk lagi, sewaktu dia menjadi Maharaja dan Istimewa yang pertama, dia keluarkan perintah. Perintah titah Maharaja. Iaitu babi diharamkan dalam pemujaan agama orang Cina. Bermakna dalam penyembahan orang Cina kepada Tuhan, tidak boleh ada daging babi. Iaitu daging babi itu diharamkan Dan maharaja selepas Maharaja dynasty yang pertama Keluarkan perintah yang lebih keras Iaitu Bukan saja daging babi diharamkan dalam agama orang Cina Iaitu babi dilarang sama sekali diternak terempuan. Babi tak boleh diternak Babi tak boleh dijual beli ha, Tapi kalau nak makan babi boleh Pergi tangkap sendiri ha, masuk hutan tangkap sendiri Tapi tak boleh dibiak Tak boleh dijual pada orang lain ha, Itu dia perintah dan bayangkan dinasti ming ni dia memerintah hampir 300 tahun. Dan sepanjang 3 tahun ni perintah daripada maharaja dipatuhi. Tidak ada sebarang usaha untuk uh, membatalkan perintah tersebut. Bermakna selama 300 tahun dekat negara China babi diharamkan dekat negara China tuan-tuan. Jadi ini membuktikan bahawa Islam pernah memerintah negara China. Jadi kalau kita nak cerita pasal Islam dekat negara China sampai besok pagi pun tak habis tuan-tuan. Jadi saya nak tunjuk di mana gambar dia. Dan ini dia punya gambar dia Saya rasa pakai mic dengan tak pakai mic sama ke tak sama? Ha? Sama? Kalau sama tak payah pakai mic lah ha, Sama je tengok Sebab dia ha, sangkut tu Jadi saya nak tunjuk dia punya ha, Dia punya gambar dia Ini di antara gambar dia umat Islam dekat negara China Iaitu umat Islam mereka sembelih kambing Ada tak kambing pada tengah hari ni? Ada, ada ada kata oh dia tukar oh dia tukar tapi Kambing merupakan daging utama yang dimakan dekat negara China Di China itu mereka kuat makan kambing Dan mereka jarang makan daging lembu Daging lembu tak begitu popular di negara China Dan mereka juga makan daging kuda aa, Sebab te tempat dia sejuk Daging kuda itu dia panas Dan mereka perlu makan makanan yang panas Untuk memanaskan tubuh badan mereka Jadi mereka tengah sembelih kambing Mereka pakai kopiah terambuan Yang ini umat Islam tengah buat pau Dekat dapur mereka pakai kopiah yang ini umat Islam tengah berjual-beli di pasar, mereka juga pakai kopiah, terubuan. Yang ini umat Islam tengah bersantai dekat rumah, mereka pakai kopiah. Yang ini umat Islam aa, duduk bersama dengan keluarga, mereka juga pakai kopiah. Tapi yang rabi itu bukan kopiah, terubuan. Itu cuma untuk budak-budak. Dan saya nak tunjuk dia punya gambar lagi. Yang ini gambar umat Islam tengah bersolat Jumaat dekat negara China. Masya Allah. Dan kalau kita tengok dia punya solat jemaah dia, jemaah dia melimpah ruah sampai keluar daripada pekarangan masjid. Dan kalau kita tengok betul-betul gambar ni, majoriti daripada mereka yang pergi solat dekat masjid ni, mereka pakai serban tuan-tuan. Ada tak kita pergi solat jemaah pakai serban? Ada ke tak ada? Ada tapi bilangan tak ramai. Dan kalau kita tengok betul-betul lagi, serban yang mereka pakai tu ekornya panjang. Yang serban yang kita pakai ni ekornya pendek. Ada yang langsung tak ada ekor tuan-tuan. Ah uh, tapi itu bukan dia punya masalah dia nak tunjukkan betapa mereka sangat kuat beramal dengan sunnah nabi. Saya nak tunjuk lagi satu gambar dan ini gambar ini masya-Allah. Ini sekali kita tengok itu macam seolah-olah kita solat dekat majid Haram buat. Dia punya suasana, manusia melimpah ruah cukup ramai. Dan pemandangan ini adalah suatu senario yang cukup biasa dekat negara China. Kita boleh tengok dekat kebanyakan daripada bandar-bandar dekat negara China, terutamanya di wilayah yang mempunyai majoriti penduduk orang Islam. Di mana dekat negara China itu ada satu bandar yang dikenali sebagai Bandar Lingxia. Pernah dengar tak Bandar Lingxia? Belum. Belum lagi ya. Aa, insya InsyaAllah lepas ni kita pergi Tarwan. Iaitu Bandar Lingxia ni dekat negara China dia mendapat julukan dia dikenali sebagai Mekah Kecil negara China. Bayangkan dekat negara China ada Mekah Kecil. Di Malaysia ada tak Mekah Kecil Tarwan? Yang cuma ada ialah Serami Mekah. Bermakna dekat setakat koridor ya Tarwan. Iaitu di Kelantan. Di Aceh pun dikenali sebagai serambi Mekah. Tapi dekat negeri Cina itu ada Mekah kecil. Di mana Lingsia itu dia mendapat julukan itu sebab hampir seluruh penduduk dekat bandar itu beragama Islam. Dan majoriti daripada penduduk dekat bandar itu boleh bercakap bahasa Arab tuan-tuan. Ha, bahasa Inggeris tak laku dekat tempat orang Islam. Kalau kita cakap Arab, dia boleh faham, tuan-tuan. Ada tak seluruh warga kerja dekat Harakah ini boleh cakap bahasa Arab? Cakap Jawa pun boleh tentu lagi, tuan Aa, jadi ini tunjukkan kehebatan Islam dekat negeri China. Wajah-wajah wanita-wanita Muslim dekat negeri China. Kalau kita tengok wajah ni memang cukup lawa tuan-tuan. Saya tengok pun tak tahan juga tuan-tuan. memang lawa sungguh. Dan ada orang kata kenapa mereka tak pakai tudung. Kenapa mereka tak tutup orang. Kita kena ingat. Iaitu kerajaan dekat China itu kerajaan komunis. Dan komunis ini dia anti agama Islam. Anti agama. Dan macam-macam cara yang dilakukan oleh pihak komunis untuk mencairkan pegangan orang Islam. Termasuk juga mengharamkan Quran. Iaitu Quran diharamkan dekat negara China. Quran tak boleh dibaca di luar daripada kawasan masjid dan juga dalam kawasan aa, tempat tinggal. Dan mana ada satu negara yang mengharamkan Quran? Melainkan dekat negara China. Dan bukan sekadar itu, macam-macam cara yang mereka gunakan. Termasuk juga umat Islam di tempat yang mempunyai majoriti orang Islam. Iaitu mereka diwajibkan makan pada tengah hari pada bulan Ramadan. Dan makanan disediakan secara percuma oleh pihak kerajaan. Siapa-siapa yang tak makan, dia akan ditangkap perempuan. Itulah keadaannya. Dan walaupun mereka disekat, walaupun mereka diperlakukan dengan cara yang tidak adil, tetapi umat Islam tetap berusaha beramal dengan agama Islam. Jadi, terhempuran semestian, sebab itulah timbunnya. ada orang uh, tulis dalam surat khabar, dia kata Wong Fei Hong itu ada kemungkinan seorang yang beragama Islam. Ada tak baca artikel tersebut? Wong Fei Hong. Ah, ha, kita biasa tengok cerita Wong Fei Hong ah ha, atau Fong Sai Yok. Ha, Wong Fei Hong ini sebenarnya ada kemungkinan dia beragama Islam kita tak boleh nak tolak pasal apa? Sebab waktu tu zaman tu ialah dinasti Manchu. Dinasti Manchu yang memberitan negeri China, Manchu ni berasal daripada Manchuria. Dan orang Manchu ni dia betul-betul tak suka pada agama Islam. Dia benci sangat pada agama Islam, dia anti sangat agama Islam. Jadi ramai orang Islam ni demi untuk menyelamatkan nyawa dia, untuk melindungi identiti dia, jadi mereka tukar nama dia kepada nama Cina terlebih. Dan mereka simpan tocang juga sebab dekat negara Cina tu pada zaman Dinasti Manchu, semua orang lelaki kena pakai tocang. Ah. Ha. Itu dia punya peraturan dia. Sebab itulah umat Islam terpaksa hidup dalam suasana di mana aa, mengikut era pemerintahan yang berbeza. Jadi terpulang sekalian. Jadi yang uh, ini di antara dia punya gambar dia dan saya baru keluarkan satu buku yang terbaru. Bukunya baru keluar uh, pada minggu lepas. Bukunya bertajuk Cerita Minoriti Muslim di China. Uh, buku ini lagi menarik. Di mana buku ini membicarakan lebih khusus lagi iaitu satu wilayah yang mempunyai majoriti penduduk orang Islam. Wilayah itu ialah wilayah Xinjiang. Kita pernah dengar tak wilayah Xinjiang? Ah uh, Xinjiang itu dalam bahasa Cina, Xing itu maksudnya baru. Ziang itu maksudnya wilayah ataupun daerah atau kawasan bermakna daerah baru dan nama lama bagi Xinjiang ialah East Turkistan Terbuat Turkistan bermakna negara Turkistan ini pernah wujud suatu ketika dahulu tetapi kalau kita sekarang cari pada peta dunia nak cari negara Turkistan kita takkan jumpa terbuat iaitu negara Turkistan sudah dipadamkan daripada peta dunia sedangkan Turkistan suatu ketika dahulu pernah menjadi satu empayar yang cukup besar dan Turkistan ini pernah menjadi satu kuasa yang cukup besar dalam bidang, uh, dalam pelbagai bidang, sama ada ekonomi, pertanian, peradaban, tamadun dan juga sebagainya. Dan banyak ulama-ulama besar lahir dekat Turkistan. Di antara ni Imam Bukhari. Imam Bukhari ini berasal daripada Turkistan. Yang kita sebut sebagai Samahan, teman Tapi yang tinggal sekarang ialah Nasib Bukhari, teman-teman. Ha, jadi, teman-teman, Jadi, hebatnya uh, umat Islam dekat negara China itu, ialah dia punya kawasannya. Kalau kita pergi ke Xinjiang, ada tak siapa-siapa pernah sampai ke Xinjiang? Jinjiang. Xinjiang. Ah, ah, Jinjang. Xinjiang dengan Jinjang lain ada. <laughs> <itu. laughs> Jinjang juga ramai orang Cina, tapi Jinjang tak ada apa. Xinjiang tu hebatnya kawasan Islam ni. Bayangkan, dia kawasan tu padang pasir. Tetapi kita boleh tengok pertanian tumbuh dengan begitu baik sekali, iaitu tumbuh-tumbuhan boleh tumbuh dengan subur, iaitu anggur yang paling baik datang daripada Xinjiang, tuan-tuan. Begitu juga dengan tembikai yang paling baik di dunia ini datang daripada wilayah orang Islam. Iaitu begitu juga dengan tembikai susu atau mungkin kita panggil Hanidiu. Hanidiu ini sebenarnya berasal daripada satu tempat dekat Xinjiang yang bernama Hami. Jadi daripada Hami itulah datang istilah orang tukar jadi Hanidiu. Dan dia punya tembikai ni memang cukup orangnya juga terbuat. Dan kalau kita tengok gambar. Saya nak tunjuk, saya suka tunjuk dia punya gambar dia. Yang ini gambar-gambar yang terbaru. Yang kita ambil dekat negara China. Yang ini uh, yang ini dia punya tempat-tempat sejarah dekat tempat orang Islam. Yang ini kuda dia. Uh, kita tengok kuda pun dah cantik terbuat. Uh, kalau kuda cantik, orang dia tentu lagi cantik terbuat. Uh, itulah keibatannya Dan dekat sana tu ada 10 kumpulan etnik yang beragam Islam. Iaitu ada Hui, Huigu, uh, Dongziang, Salar, Kerzik, Uzbek, Tajik, Katak, uh, Tatar, Mongol dan juga sebagainya. Dan setiap kumpulan-kumpulan ni, ada dia punya ceritanya dalam buku ni. Dari segi dia punya budaya dia, dia punya bahasa dia, dia punya etnik dia, dia punya kegemarannya. Dan saya nak tunjuk, ini masjid. Ini masjid yang ada dekat negara China. Dan masjidnya menampilkan seni benda China. Begitu juga dengan buku Biar Orang China Pimpin Islam. Dan Biar Orang China Pimpin Islam ni, kalau kita tengok pada kulit buku ni, dia ada satu bangunan. Ini bukan Tokong Rembuan. Ini masjid. Masjid Senebini Cina yang pertama yang dibina dekat Malaysia ni. Yang terletak di Rata Panjang di Kelantan. Dah sampai ke belum lagi tuan tuan oh. Macam mana harakah tak sampai tuan tuan ha? ha? Janganlah pri saja tengok. tengok. Ha. Ha. Jadi ini sebenarnya dalam perjalanan kita nak pergi ke Rata Panjang ni. Iaitu sebelum sampai dekat Pekan ni. Dekat sebelah kanan tu kita akan nampak bangunan ini. Mesti nampak. Kalau tak nampak buta tuan tuan ha. Mesti nampak. Sebab bangunan tu dia besar. Dan kalau kita tengok pada bangunan ini, dia berbeza daripada masjid yang biasa. Sebab dia ambil seni dia daripada negara China. Sebab itulah di kalangan penduduk dekat negeri Kelantan, mereka panggil ini sebagai Masjid Beijing. Ha, dan masjid ini sudah siap dua tahun yang lepas, sudah digunakan sebagai tempat untuk bersolat. Tetapi sampai ke hari ini, masjid ini belum lagi mendirikan solat Jumaat. Satu-satunya masjid dekat Malaysia yang belum mendirikan solat Jumaat, saya tak tahu apa sebab dia. Itu harakah kena cek tuan-tuan. Harakah lepas itu boleh buat satu apa satu buat aa, satu buat satu tinjauan ke atas masjid ini dan masjid ini bukan saja orang Islam pergi bersolat dia juga mengambil ramai pelancong-pelancong daripada kalangan bukan Islam untuk pergi ke masjid ini ramai orang Cina pergi tengok masjid ini cuma apabila orang Cina pergi tengok masjid ini ada setengahnya pergi sembah masjid ini rumah dia ingat dia ingatkan tokong terembuan. Tapi itu dia punya masalah sebab beza ni ini daripada tokong ni ialah sebab dia punya menara dia. Dia ada menara yang cukup besar. Dan prasyarat utama dalam pembina masjid bukan terletak pada dom, bukan terletak pada kubah, tapi terletak pada menara minaret dia. Itu yang paling penting. Dan kalau kita perhatikan uh, pada masjid ini, dia mempunyai ciri-ciri seni bina Cina. Dan inilah di antara asas yang kita nak tampilkan ini merupakan satu cara kita nak berdakwah kepada orang Cina. Berdakwah pada orang Cina ni tak sama dengan berdakwah kepada orang asli. Berdakwah pada orang Cina juga tak sama dengan berdakwah kepada orang India. Sebab itulah kaedah berdakwah tu mesti berbeza tuan buat. Dan saya baru-baru ni ada keluarkan satu lagi buku terbaru. Buku ni juga baru keluar pada minggu lepas juga sebab nak dekat dengan pesta buku ni banyak buku keluar. Iaitu buku ni Persatuan Cina Malaysia bertajuk Saat Islam Sampai ke Cina. Dan buku ini asalnya dalam bahasa Inggeris, tulisan Haji Ibrahimah, saya terjemahkan ke dalam bahasa Melayu. Buku ini cukup bagus. Buku ini merupakan rakaman sejarah yang paling lengkap tentang perjalanan Islam pergi ke China, berkembang dekat negeri China dan Islam itu melahirkan ramai tokoh-tokoh cukup hebat dekat negeri China. Dan cuma kita punya soalan ini ialah kenapa Islam boleh diterima dekat negeri China? sehingga lahirnya lebih daripada 140 juta penduduk Islam dalam Islam kenapa Islam susah sangat diterima dekat negeri Cina apa sebab dia perasan tak Islam boleh diterima oleh umat Islam atau oleh penduduk dekat negeri Cina tapi kenapa kita dah berusaha berpuluh-puluh tahun kita buat macam-macam dakwah kenapa orang Cina masih lagi tak mau terima agama Islam dekat Malaysia mesti ada sebab dia iaitu bila saya buat kajian tu rupa-rupanya di antara faktor utama yang membolehkan Islam diterima dekat orang Cina ialah kerana Islam boleh berasimilasi dengan budaya orang Cina. Asimilasi tu maksudnya Islam tu boleh terima budaya orang Cina. Ah ha, sebab itulah kita tengok dari segi masjidnya kita nampak asimilasi dari segi antara Islam dengan budaya Cina. Contohnya ini. Kita tengok masjid ni. Masjid ni merupakan asimilasi yang terbaik di antara Islam dengan budaya Cina. Dan apakah bentuk asimilasi yang boleh kita tengok dekat masjid ini? Ni? Apakah asimilasi dia? Yang pertama sekali kita tengok, warna dia. Iaitu dia menggabungkan dua warna. Iaitu warna hijau dengan warna merah. Hijau itu merupakan warna Islam. Ha, ah, warna pas juga lah, warna pas juga lah. Warna Islam. Dan warna merah itu warna kesukaan orang Cina. Jadi ini merupakan gabungan daripada dua warna. Boleh, benda itu boleh berlaku. Tapi masalah ni dekat Malaysia ni Ada tak masjid yang dicat dengan warna merah? Bukan saja warna merah tak bagi Hijau pun tak bagi juga terima Ada ada masjid yang mempunyai bumbu hijau Diminta tukar jadi warna merah, warna biru betul tak? Jadi benda-benda macam ni Jadi benda tu Macam mana dakwah nak, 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 apa, nak sampai kepada orang bukan Islam Sedangkan dari segi warna pun Kita tak boleh kompromi Sedangkan tak salah kita bubur warna merah Dekat masjid Salah ke tak salah? Islam tak pernah haramkan warna merah. Tak ada masalah apa. Itu asimilasi. Asimilasi. Yang kedua pula, ialah dari segi dia punya seni bina. Seni bina itu kita boleh berasimilasi. Tak ada masalah. Makanan kita boleh berasimilasi. Contohnya, makanan yang telah kita asimilasi, di mana orang Melayu sudah terima, malah dianggap sebagai makanan orang Melayu, ialah cakui. Betul tak? Orang Melayu sekarang pun pandai buat, pandai buat cakui. Saya pagi tadi pun makan juga cakui. Saya beli dengan Orang Indonesia, Roman. Ha, bukan Melayu. Indonesia pun pandai juga buat cakoy. Ah, ha, cakoy tu berasal daripada orang Cina. Cuma orang Cina tak sebut cakoy. Orang Cina sebut iu cakoy. Iu itu maksudnya minyak. Cia itu makan. Kuih itu kuih. Kuih makan minyak, Roman. Yang orang Melayu sebut cakoy. Kui. Makan kuih dia, dia Sebab kalau kita nak goreng cakoy ni, dia mesti bubur banyak minyak. Satu kuali penuh dengan minyak. Ah, ha, Baru dia punya cakoy boleh kembang. Lepas kita goreng Kita tost dia punya minyak Kita nak bungkus Mesti bungkus dengan ketam minyak Lepas kita makan Mulut berminyak ha, Itu cakui terbual. Bermakna itu asimilasi. Asimilasi berlaku juga Dalam mak Makanan macam kue tiau Kue tiau pun berlaku ni asimilasi. Sekarang orang Melayu pun Masak kue tiau Semua orang Melayu ni Dia tak faham cakue tiau Saya agak kecewa Terima Aa, saya kena sebut dalam ceramah kita pada hari ini, saya agak cewa, saya dah dua, tiga kali. Dua minggu berturut-turut, saya makan cak kuih tiap orang Melayu. Satu, saya makan dekat apa? Dekat aa, Hulu Langat. Satu lagi, saya makan dekat aa, bangunan Perkim. Apa? Di, di sebelah dia pada waktu malam. Ditulis sana, cak kuih tiap. Tapi bila saya makan tu tak menepati apa itu cak kuih tiap. Iaitu kuih tiap ni, kuih tiap ni berair. Kalau kuih tiaw itu basah, kalau kuih tiaw itu berair, kalau kuih tiaw itu ada sedikit kuah, itu bukan cak kuih tiaw. Cak kuih tiaw itu betul-betul kuih tiaw yang kering orang buat. Ha, lepas itu mesti ada kerang. Itu baru cak kuih tiaw. Ini bukan cak kuih tiaw. Bukan Melayu yang buat. Mama, mama. Ha, M mama punya, bukan dia kering dia. Kering, dia kering dia, kering dia bukan lain. noh. Dia eh, kering dia bukan betul-betul. Kering. dia, dia macam dia ada berminyak sikit. Lepas itu dia mesti ada kerang. Itu baru panggil sebagai cak kuih tiaw. Begitu juga dengan nasi ayam. Ha, saya punya keluarga buka restoran. Ha, mak saya dulu pernah jual nasi ayam. Dan orang Cina Helam ni terkenal dengan nasi ayam. Sejak saya menjadi orang Islam ni, dah 15 tahun saya menjadi orang Islam ni, saya cuba merata-rata tempat nasi ayam ni, saya tak pernah jumpa satu-satu yang betul-betul dipanggil sebagai nasi ayam normal. Yang kita makan tu sebenarnya bukan betul-betul nasi ayam. Nasi ayam ni kita kadang-kadang tak perlu makan ayam dia, makan nasi pun dah cukup terbau. Ah ha, kekuatannya pada nasi sebab itulah kita sebut nasi dulu nasi ayam. Kita tak sebut ayam nasi tengok. Ha, sebab kekuatannya terletak pada dia punya nasi. Tapi saya perhatikan asimilasi tu bagus tapi kita kena belajar juga. Yaitu orang Melayu yang buat nasi ayam ni dia nak bagi nasi ayam tu kelihatan kuning tu dia bubuk kunyit. Nasi ayam tak boleh bubuk kunyit tuan buat. Kalau bubuk kunyit dia akan jadi kering. Ah ha, nasi ayam orang Cina ni dia berminyak. Pasal apa dia berminyak? Sebab ayam itu direbus. Lepas direbus tu, dia buka ambil ayam yang kurus kering macam cicak kubing rumah. ayam tu mesti ayam yang gemuk, ayam yang berisi. Lepas direbus tu, iaitu dia punya minyak dia akan timbul. Dan bahagian minyak itulah yang kita ambil, kita masak bersama dengan nasi ayam. Ha, jadi nampaknya kita belajar buat nasi ayam pada hari ini. Nama -nama. ha, itu namakan sebagai asimilasi. Ha, jadi terlupa dengan Jadi benda-benda itu -benda boleh kita kompromi. Tak ada masalah. Sebab dia tak merosakkan akidah kita. Benda itu bak furuk. Iaitu cabang-cabang dalam agama Islam. Jadi kalau kita boleh buat asimilasi, insya Allah Islam itu boleh diterima oleh orang bukan Islam. Terutamanya orang Cina. Dan inilah yang orang Cina dia nak.